睡一觉。我不落去了，我到你妈外头。Madu lebah lah tu. Ha, ada madu lah. Ha, bukan madu dua, madu tiga je lah. Yang cukup meh kena kata. Ada madu saja. Tak tahu ibu banyak ni je. Dia pernah kena, pernah kena dengar. Ha? Ayah kena. Ayah kena. Lama lah dia. Ratu, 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 ratu. Oh, dia cuba duduk kat sini je. Sedap, sedap, sedap. Sedap, sedap, sedap.
Ay, ay, ay.
Thank you.